dingin. Melaka River Cruise. Sungai Melakanya teh bersih pisan, nggak ada sampah satupun. Deket pisan ya. Awas, awas, tenang. Tenang. Ini bukan apa-apa. Yang telah sejak awal tahun 1960-an dan dibina oleh Kampung Bot dan Tanah pada masa itu. Beliau pun orang-orang yang bertanggung jawab memainkan peranan yang penting dalam menempatkan dan mengumpulkan penduduk serta terlapor tampungan yang mana sampah Kampung Bot adalah hak bawah perempuan dalam secara kau sebagai orang yang mengendalikan kampung ini atau nadi bagi mengangkut barang dan kapal atau buka pada mana kau mahu kampung yang jauh cukupan untuk membuat kampung ini. Supaya menghadap sungai bagi mencantikkan bagi pemandangan kawasan ini. Di sebelah kanan terdapat bangunan yang penuh dengan lukisan-lukisan yang dilukis oleh pelajar-pelajar ICT dengan kerjasama Kementerian Pelajaran Kesenian dan Budaya Malaysia. After the masjid Kampung Bud, Zero of Shop House.
apa dan kedai dan luar sebagai barangan dan barangan pada hujung bangunan kisah terdapat replika kapal Flora di Lama. Ia adalah kapal Portugis yang terharap di pinggir pantai Melaka semasa perjalanan pulang ke Portugis. Kawasan belakang replika kapal ini dinamakan dataran Sungai Melaka dan para pengunjung boleh melihat pantai jeti Melaka di Bentuk terletak di sini. Menara Tamin Sari merupakan antara tarikan pelancong-pelancong yang melawat negeri Melaka. Ianya telah dibina oleh kerajaan negeri bagi menarik minat lebih ramai pelancong melawat negeri bersejarah. Menara Tamin Sari ini boleh dilihat dari dalam Port Melaka River. Towards the end of the Quayside building, the replica of the Flora de la Mar, Portuguese ship that floundered on the shore of the Melaka beach on its way home to Portugal. The area at the rear of the ship is called Dataran Sungai Melaka, where you can see another Portuguese jetty. The Tamin Sari Tower is one of the newest tourist attractions built by the state government to attract more tourists to this historical city. Tamin Sari Tower can be seen clearly from the Melaka River cruise.